Subhanallah. Bu ne tuh? Woi! Woi Subhanallah! Subhanallah! Ege ya? Ege! Woi! Apa benda tu siap? Woi! Woi! Apa benda tu? Woi! Subhanallah! Subhanallah! Woi! Apa benda tu? Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! La ilahe illallah! Woi! Siapa apa benda tu? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allah! Ya Allah Rabbi, ya Allah Rabbi, ya Allah Rabbi ya Allah. Woi! Apa benda tu? Woi! Astaghfirullahalazim. Lagi! Lagi! Lagi kau! Subhanallah. Apa benda tu? Woi! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Okay? Hai. Hai? Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Woi siya! Allahu Akbar! La ilahe illallah! Allah! Allah! Hadirkan lagi diri kau. Hai. Apa benda tu? Allah! Lagi! Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Subhanallah. Subhanallah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Apa benda wei terapung? Subhanallah. Allahu Akbar. Yeah! Lagi kau! Hei! Mari kau! Mari kau lagi! Hadir! Subhanallah! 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 Allahu Akbar! Woi! Astaghfirullah! Woi, saya turun dulu, geng! Woi, tak ada woi. Serius. Bismillahirrahmanirrahim. Oi! Apa benda tu? Subhanallah. Woi, apa benda tu sia? Teriak kau, sian. Lagi. Benda yang sama. Benda yang sama. Okay?
Subhanallah. Weh, ada orang paling baik, ada rumah baik ke apa? Aduh, macam mana? Lik, kau panggil orang kampung, Lik. Jap. Kau tunggu situ, aku on the way, Aku on the way, tunggu jap. Weh, apa benda tu? Woi! Apa benda siap? Woi! Allahu Akbar! Weh, kau relax. Betul ke baik? Lik, tak apa Lik, sekarang Lik. Lik, apa? Sekarang ni kau seorang Lik. Sekarang ni kau seorang. Tak apa Lik. Kau call siapa-siapa Lik. Kau call siapa-siapa, aku takut ada bayi ni. Allahu Akbar. Dah terpelengot. Kau sure betul ke ada bayi? Kau nampak dah lelaki aku Lik depan tu. Ni. Allahu Akbar. Wah! Subhanallah! Wah! Apa benda tu? Relax. Tenang. Chill. Ya, aku tak boleh. Aku tak boleh duduk lagi. Weh, panas je muka aku. Kau tengok betul-betul. Astaghfirullahaladzim. Guys, korang nampak apa yang aku nampak tak? Geng, korang nampak tak geng? Apa benda tadi ngintai aku tu? Hai! Hui! Terbang lagi! Allahu Akbar, Subhanallah. A'udzu bi kalimatillah. Hey! Shiba. Subhanallah. Hadirkan diri kau. Hai. Apa tu? Woi. Siapa ngintai tu? Allahu Akbar. Subhanallah. Subhanallah. Weh, ada muka macam budak weh. Alamak, bateri geng, bateri. Bateri lampu aku semakin malap ni. Hei! Hei! Nenek! Weh, apa tu? Nenek! Woi, Subhanallah. Woi, ada muka weh belakang tadi. Woi. Allahu Akbar, lagi. Woi, siapa nampak muka weh?
Nenek buat apa tu? Ingat tak nampak? Nenek buat apa situ? Jalan kena? Nenek? Sini. Korang bayangkan kalau aku buka-buka lampu ni di depan aku. Muka dia. Full kamera. Hati putih merah ada kawasan dia. Oi! Sinilah! Duk ngintai aku dari situ buat apa? Hadir! Assalamualaikum ya. Eh, mana dia? Ada simpang ke kanan ke? Tadi sini ada satu benda ngintai tau. Dia ada tadi, dia kejar tapi saya tak lari. Bila saya sergah dia macam nak datang kat dia, dia lari. Dia lari saya kejar dia. Kalau kita lari, dia kejar lah. Kalau kita kejar dia lari lah. Dia macam itulah. Senang main. Ya Allah, ya takut subhanallah. Ya, aku nampak. Patutlah saya nampak kereta dia tadi. Ada di belakang saya. Mari lagi ya jin. Empat mata. Bang, sini aku. Bang. Dia tolak aku. Assalamualaikum. Tai tu. Biar aku tak tersungkur habis. Assalamualaikum ya jin. Oh, yang tadi kereta awal-awal kita tengok tu bos. Adakah itu kau? Buat kesini kak. Betul itu adalah kau. Kalau betul-betul itu adalah kau, apa buktinya yang kau ada kat sini? Kau boleh tunjukkan sosok kau muncul di depan mata aku. Tunjukkan sosok kau. Siapa muncul tahu? Di depan mata aku. Tunjukkan. Tunjukkan sosok kau, wahai jin. Sosok badan kau. Aku datang dekat dengan kau. Tunjukkan sosok badan kau. Mari. Muncul. Dia takut dengan muncul. Aku. Sebab aku bawa barang aku. Allahuakbar. Tasbih yang aku jumpa dekat alam gaib tu. Dalam gelap ni. Itulah apa masalah ke dalam hutan ni? Dia takut kan? Allahuakbar. Tunjukkan. Ha. Ada mata kat belah sini, geng. Ada mata kat belah sini. Ada mata kat belah sini. Ada mata kat belah sini. Aku bagi... Mana kau? Macam saya cakap tadi, kalau ada orang, saya ribut. Dia muncul, guys. Dia muncul. Orang-orang. Allahuakbar. Ganas orang lain macam. Allahuakbar. Subhanallah. Hilang sekelip mata lagi. Saya laluan tiga. Saya kurang cam. Hilang sekelip mata lagi. Laluan yang saya naik ni, saya sangat cam. Tak ada benda-benda ni. Allahuakbar. Aku nak ikut kau. Tolonglah. Aku nak ikut kau. Aku nak ikut kau. Bos Wan kat belakang. Allahuakbar. Ada satu cahaya, geng. Okay. Ada satu cahaya lagi. Lagi, ada satu cahaya. Aku balik. Hah? Nampak, geng, nampak? Lagi? Bukakan. Subhanallah. Mana dia? Wish. Teluk banyak ni, weh. Cahaya apa ni? Cahaya apa yang datang ni? Assalamualaikum. Okay, fine. Ada sikit goyang lagi. Lagi. Saya rapat dengan luai. Lagi. Assalamun ala Sulaiman fil alamin. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Kullun nafsin zaikatul maut. Allahu Akbar. Subhanallah. Allahu Akbar. Bilik. Gerakkan. Allah Akbar. Ya Rijal Ghaib. Ya Maksyarah Jin. Kemari berinteraksi dengan Buya Jin. Allah. Kemari. Fokus kat kain. Bang, ada satu tempat terang lah, bang. Pasti macam nak bagi. Ada satu pondok.
Pasal tu pun duk lah. Tenang, tenang. Tenang. Kau tak ada langsung. Tenang, kau relax, kau relax. Kau relax. Saya zoom, bagi saya zoom dulu. Bagi saya zoom dulu. Zoom, bagi saya zoom dulu. Bagi saya zoom dulu. Jangan kacau, bang. Jangan kacau, bang. Tolong, bang. Jangan kacau. Okay, kenapa tak kacau? Dia tengah ada majlis, bang. Dia tengah ada majlis. Kau kenapa tak kacau? Dia tengah ada majlis. Dia tengah majlis. Astaghfirullahalazim, weh. Depan tu, weh. Jangan kacau, bang. Weh, depan tu, weh. Weh. Kaki kanan, tangan kiri saya mula menggeletak. Kamera saya nampak. Menggeletak. Allahu Akbar. Siap. Ada apa tengah bersolat? Saya dah cuba, geng. Ada yang cakap itu hari kenapa lagi jauh, kenapa? Dah bagi dekat. Dah bagi dekat dah tu. Dekat dah tu. Aku dah mampu bertahan takat tu je. Tenang, kawal. Dia bagi. Diam. Kita diam. Takat tu je. Tolong, base. Tolong diam. Tu lah paling dekat boleh aku bagi. Dekat lagi, bosuan. Wah, minta dekat lagi ya. Hilang, bang. Hilang. Itu paling kuat, geng. Saya boleh menutup itulah kekuatan saya. Itulah saya punya kesanggupan saya untuk tengok benda ni. Bang, daripada dalam live dengan depan dia, bang. Real ni lagi buruk, bang. Sorry. Kamera saya. Okay. Bis, tolong diam. Bis, tolong diam. Bis, tolong diam. Diam. Korang tak tahu. Bila saat dia muncul tu, geng, perasaan kita ni, saya punya jantung punya laju macam mana. Wih, jelas. Saya boleh kawal kem saya tak goyang, tak guncang kem saya. Jelas. Come on. Kira okey tu, geng. Saya dah cuba usaha dah. Geng, kita berhenti sekejap untuk awal ni siap. Lihat lu, baru 3 rakaat tu. Alah, Syahid, pandai-pandai pulak. Tenang. Allah Akbar. Lui. Lagi. Masuk. Gentle cakap. Banyak pula. Ya Allah, dia timbul lagi. Boy. Woi, ribus. Woi. Banyak sangat. Benda ni kepala terapung, woi. Saya bangga hari ni. Ada kepala terapung. Boleh jangan bagi jalan. Siapa kau? Bukan orang yang sama. Saya sangat bangga. Thank you, Pak Jebit. Saya sangat berbangga. Pak guys, mana yang lain-lain ni, geng? Come on. Malam bot saya. Guys, mana? Mana view lain? Paling gempur. Allahu Akbar. Woi. Tenang ah. Okey. Jom sesum. Tenang. Tu lah. Buat dia. Tak nampak apa-apa. Cuba. Tak lah nyasa jam kecil pada ni lagi. Mana ada muka? Dengarkan suara kalian yang berada di sini. Bismillah. Dengarkan perwujudkan diri kalian. Bangkit, wasi bangkit. Bangkitlah dirimu. Perwujudkan. Aku meniru kalian. Hadir. Perdengarkan suara kalian. La ilaha illallah. Hilang. Kalau jenis ada tempat air mengalir, saya tempat air mengalir. Masalah. Terima kasih. Syakura, tolong vote. Tolong vote kau tak apa-apa. Datuk, nenek, cucu tumpang kencing. Tak boleh, bang. Datuk nenek siapa? Bila datuk nenek kau jadi penjaga pokok ni? Bila masa datuk nenek kau jadi jin? Ada something depan abang banyak hitam, ha? Syakura, tolong vote, geng. Terima kasih siapa yang vote, geng. Terima kasih. Apa tu? Motivasi SPM, bos. Kejap lagi. Kenapa lalu? Terima kasih, Sakura. Terima kasih, Sakura. Jauh tak habis dengan musuh anda. Teruskan. Sikit lagi, kan. Dah bucuk-bucuk. Terima kasih. Dah sama-sama, bang. Baik. Sepatutnya dia ada jalan, geng. Kita dikejar, geng. Dia akan temui. Ini mengalir turun ni. Kebis pertama. Sekejap, tunggu eh. Sekarang pergi pun. Okay, dia buat balik. Come on. Sikit lagi. Okay, kenapa? Tahu lah, bang. Tak tahu.
Okey. Kita nak menghala ke laluan dua. Tu eh. Mana tanya saya punya base kat mana? Ah, mai tunggu. Tengok saya masuk seorang ke saya termasuk tak masuk, masuk berdua ke bertiga. Bismillahirrahmanirrahim. Belik bentukkan. Itu permainan. Seperti tak jumpa satu. Boy, weh. Boy, bunyi. Weh, boy. Woi, dia lagi weh. Semua. Woi, dia lagi weh. Semua. Woi, bla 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 weh. Woi, bla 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 terus. Terus terus weh. Terus weh. Woi! Woi! Terus weh. Woi! Woi! Jalan. Jap, jap, jap. Woi, ya Allah. Bu. Bu. Ya Allah. Woi, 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 woi. Woi, woi. Reverse, woi. Mengejar, woi, reverse. Woi, ya Allah. Reverse, woi. Mengejar, woi, reverse. Woi, belum laras. Belah, woi. Belah, belah. Mana kita ni? Woi, mana ni? Sohul. Woi, sini, kiri, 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 kiri. Kiri, woi. Mana ni? Jangan tak mana ni, woi. Belah sini. Hei, boy, sini, boy. Betul-betul, geng. Betul-betul benda tu belanja. Weh, cari jalan keluar lu. Depan ni, depan ni. Cari jalan keluar lu. Weh, cari jalan keluar lu. Cari jalan keluar. Depan ni, depan ni. Cari jalan keluar. Wah, ya Allah. Jangan kepala. Allah Akbar. Allah Akbar. Jangan kepala, weh. Allah Akbar. Jangan kepala. Allah Akbar. Weh, jangan kepala. Weh, lari. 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 Abang dia belakang. Katanya lagi. Tak adalah gelap sangat. Allah Akbar. Allah Akbar. Allah Akbar. Lagi? Lagi? Tak terbakar lagi, tak terbakar lagi. Tunjukkan. Bermakna kalau dia nak buat pemanggilan ataupun apa-apa. Tunjukkan. Mesti dah terbakar. Ada nampak, ada nampak tadi. Ada nampak tadi. Tunjukkan saya, bang. Siapa nampak? Siapa nampak? Nampak. Ini jelas. Nampak. Ada apa kat depan? Ini jelas. Nampak tak? Masuk kamera. Nampak tak? Nampak, nampak. Nampak kan? Nampak tak? Apa benda tu? Nampak tak pintu apa? Nampak? Subhanallah. Dia mai datang sama-sama aje. Adik. Lintaskan depan kau. Lintaskan berdepan. Lintaskan berdepan dengan kau. Lagi? Lagi? Tunjukkan. Tunjukkan. Subhanallah. Subhanallah. Ha, merah tadi. Allah Akbar. Jangan kacau, bang. Nampak tak lagi? Kacau, bang. Tolong, bang. Jangan kacau. Okey, kenapa tak lagi? Dia tengah ada majlis, bang. Dia tengah ada majlis. Kau nampak tak lagi? Dia tengah ada majlis. Dia ada tengah majlis. Astaghfirullahalazim, weh. Depan tu, weh. Jangan kacau, bang. Weh, depan tu, weh. Weh. Kaki kanan, tangan kiri saya dah menggeletar. Astaghfirullahalazim, kamera saya nampak. Menggeletar. Allahu Akbar. Siap. Ada apa dengan persoalan? Saya dah cuba, geng. Ada yang cakap tu hari kenapa lagi jauh, kenapa? Dah bagi dekat. Dah bagi dekat dah tu. Dekat dah tu. Aku dah mampu bertahan tekat tu je. Tenang, kawal. Dia bagi. Diam. Kita diam. Dekat tu je. Tolong, base. Tolong diam. Tu lah paling dekat boleh aku bagi. Dekat lagi, persoalan. Wah, minta dekat lagi ya. Hilang, bang. Hilang. Itu paling kuat, geng. Itulah kekuatan saya. Itulah saya punya kesanggupan saya untuk tengok benda ni. Bang, daripada dalam live dengan depan dia, bang. Real ni lagi buruk, bang. Sorry. Kamera saya. Bis, tolong diam. Bis, tolong diam. Bis, tolong diam. Sorry, diam. Korang tak tahu.
bila saat dia muncul tu geng, perasaan kita ni, saya punya jantung punya laju macam mana. Wih, jelas, saya boleh kawal kem saya tak goyang, tak guncang kem saya. Jelas. Kira okey tu geng. Saya dah cuba usaha dah. Geng, kita berhenti sekejap untuk awal ni siap. Lihat lu, baru 3 rakaat tu. Alah, Syahi, buat pandai-pandai pula. Tenang, tenang. Allahuakbar. Okay. Sabar, bang. Sabarlah. Bang. Dia nak ambil aku? Relax. Astaghfirullahaladzim. Apalah, kita stay relax. Lu bang, stay lah. Stay. Stay bang. Stay bang. Stay. Bang, kalau nak masuk, kita masuk habis bang. Astaghfirullahaladzim. Betul. Geng, teruskan buk, geng. Cepat. Boleh rapat dengan dudukan. Ada 50 minit lagi, geng. Kau dengar suara? Woi! Nak, loi. Kawal. Kawan loi, depan tu ada kabel loi. Hati-hati. Tak puas bang, saya tak puas. Jangan tersentuh dengan kabel tu. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Quwata illa billah. Yang ni tadi apa dengar loi? Allahu Akbar. Dekat balik. Kedatangan kami sekadar mencari rezeki. Tidak berniat ingin mengganggu kalian. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillah. Bang, tolong bang, jangan. Allahu Akbar. Terus. Bagi saya cek Infarid dulu bang. Tak apa, relax loi. Tenang. Tunjukkan tanda. Kau dengar ya. Tunjukkan tanda. Aku dah cakap bang, awak masuk hilang. Oi. Allahu Akbar. Tolong abang. Assalamualaikum. Hei. Mana kau IG? Siapa tuan kau? Siapa tuan kau? Assalamualaikum ibadillah. Siapa tuan kau? Innahu min Sulaiman. Dah cakap kita kat mana ni bang? Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Bunyikan suara kau IG. Dengar. Siapa tuan kau? Adik. Kedatangan kami sekadar mencari rezeki. Bang. Cukup. Luar stay. Cukup bang. Abang dengar respon dia ni. Cukup bang. Siapa tuan kau? Bang, cukup bang. Abang tengah respon dia lah, kejap. Siapa tuan kau? Bang, bunyi lagi. Tenang. Bang, tolonglah bang. Tenang. Siapa kau? Dia panggil nama aku, geng. Dia panggil nama abang, loi. Dia panggil nama abang. Kita dah sempit sangat jalan ni, bang. Terang. Dia panggil nama abang. Terang. Nak tarik apa? Tak ada. Oh, muka. Dia tak ada muka weh. Tak ada muka. Stay. Dah cakap dah bang. Stay. Aku dah cakap dah bang. Tak ada muka. Tenang. Muka dia tak ada langsung. Tenang. Kau relax. Saya zoom dulu. Sekarang kita sekarang ni nak cari jalan keluar. Berjaya. Jadi, kata kalau korang gagal masa, bukan bermakna korang gagal jalan hidup. Jalan keluar sekarang. 2008. Allahu Akbar. Tenang kejap. Subhanallah. Sebelum kita nak cuba cari jalan keluar geng. Ya bawa sampah geng, saya bawa sampah setik. 619. Allahu Akbar. Bagi 600. Aku tengah bagi motivasi SPM. Yang... Mana bang? Mana? Hei. Allahu Akbar. Hei. Tenang ah. Okey. Jom saya zoom. Tenang. Tuh. Buat dia. Tak nampak apa-apa pokok. Cuba. Taklah nyasar jam ni lagi. Okey, mana ada muka? Dengarkan suara kalian yang berada di sini. Bismillah. Dengarkan, perwujudkan tenang. Diri kalian. Bangkitlah dirimu. Perwujudkan. Aku meniru kalian. Hadir. Perdengarkan suara kalian. Dengar tak, Loi?
La ilaha illallah, subhanallah, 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 subhanallah. Siapa dengar? Siapa dengar ni? Aku dengar. Daripada dalam ni. Allahu Rabbi. Lagi. Alhamdulillah. Ada lagi. Allahu Akbar. Astagfirullahalazim. Astagfirullahalazim. Ui, dalam. Dalam, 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 dalam. Astagfirullahalazim. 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 Hilang bang, hilang. Lek tak diam sini. Hilang. Cuba buka lampu. Hilang. Hilang terus. Hilang. Hilang. Hilang ni. Allah Akbar. Hilang. Atas. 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 Dia panggil nama abang tau, Loi. Dia panggil nama abang, Loi. Jelas, ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maju depan sikit, bang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya maksyarah jin. Ya rijal gaib. Tenang, tenang. Sakit jantung dalam kawan. Tak ada, bang. Tak ada. Hilang terus, bang. Wujudkan. Dalam aku pingsan. Wujudkan bukti kewujudanmu. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Bangkitlah si bangkit. Bang, ada orang bertap tu, bang. Mungkin suruh mengaji. Jom kita pergi dekat dengan dia, bang. Boleh? Boleh. Apa mengaji dalam hutan pula? Ada, ada bergerak atas ni? Bukan, dia macam pokok. Woi! Woi! Nampak? Yalah. Ya, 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 ya. Abang Mus. Kami, kami. Tak fokus. Lelaki kan. Tak fokus. Abang Mus. Yang telah mati. Aduh, hai, sayang ah. Sayang ah. Yang mana lag-lag ni cakap kick je? Yang mana cakap lag ni kick je? Wujud kalian. Sab, biasa lah. Budak-budak pun koyak mental. Baru lepas tunjuk tu. Yang orang tanya pokok atas tu. Kick je. Allahu Akbar! Backup boleh datang kot, slow-slow. Allah. Rabbi. Indah Homin Sulaiman. Kain aku! Eh, betul panggil sikit-sikit. Eh, babi terkejut aku bodoh. Rata tu. Ya kadang murah. Ya kadang mujasad. Ya kadang bukai. Macam hutan ni, weh. Untuk kalian. Jom, bu. Jom, boy. Kita terus pergi depan. Kita tengok slow-slow pergi depan ni pula. Apapun jenis entiti kalian yang berasa ni, perwujudkan, perbunyikan. Berinteraksi kalian. Tutup ni. Jalan semua tertutup ni. Bang. Dengar, weh. Sabar, sabar. Jom lah, bang. Sabar, weh. Bang, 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 bang. Dia nak ambil aku. Hei. Lek, lek, lek. Lek, lek. Astaghfirullahalazim. Apalah, kita stay ni, lek. Lu bang, stay lah. Stay, stay, stay. Stay bang, stay, stay, stay. Stay bang. Stay, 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 stay. Jangan ke mana-mana. Jalan dah tutup habis. Jalan tutup habis. Jalan dah tutup habis, bang. Jantung laju, tau. Saya tak boleh nak. Jalan dah tutup dah pun. Kuri. Bucu, gang. Come on, bucu, bucu. Aduh. Kita ada 59 minit lagi, gang. Terima kasih Korin. Mana yang lain-lain, guys? Come on. Mana yang lain-lain? Kalau abang tak masuk, geng. Mana yang lain-lain, guys? Terima kasih Korin, geng. Come on, geng. Go, guys. Aduh, go, guys. Dah rapat, dah cucuk rapat. Mana yang lain, guys? Ya Allah. Mana yang lain-lain, geng. Come on. Tontong sikit seorang. Mati, mat. Macam gini, mat. Yenta cakap mati. Nampak je lah. Selalu harap. Kalau harapkan sultan seorang, kita mati, guys. Go, guys. Come on, come on. Harapkan sultan seorang, kita mati, geng. Tolonglah. Tolonglah, geng. Allahu Akbar. Allah. Gila rapat ni. Kepala terapung, weh. Saya bangga hari ni. Ada kepala terapung. Yang bagi kalau siapa kau? Bukan orang yang sama. Saya sangat thank you, Pak Jebit. Saya sangat-sangat berbangga. Pak Jebit. Guys, mana yang lain-lain ni, geng? Come on. Malam bot-bot saya. Guys, mana ni? Mana view-view lain? Paling gempak sebab itu. Yes. Saya punya semua semua ada kat dalam ni. Mana view-view lain? Biasa Diana aja dia. Takkan kau ringan japit ke, geng? Ni dia macam tanda ni. Macam budi, geng. Oh. Oi. Cuba dia tanda. Oh, tu mekanik. Oi, mekanik aku je tu. Oi, tak bagi muka. Oi, apa tu? Oi. Oi, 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 relax, oi. Relax, oi. Relax kepala otak kau, relax, oi. Relax, oi. Apa ni? Oi, oi, oi. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Yang mana ada kat sini pergi dalam rumah. Turun lagi shadow. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Angin tiba-tiba kuat ni. Lepas tu kan, bucu-bucu aman. Oi, apa benda oi? Allah, kenapa mesti subhanallah. Kenapa mesti terbalikkan baju? Nampak dia pendek kan? Ha, terbalikkan baju. Terima kasih.
Kita ada 9-7 minit lagi. Yes, Tim. Yes, Tim. Yes. Woi. La ilaha illallah. Woi, lilik, lilik, woi. Ya Allah, pindahnya. Allahu Akbar. Apa ni? Woi. Woi. Blah, blah, blah. Woi, kenyala, woi. Woi, semua. Woi, dia lagi woi. Subhanallah, subhanallah. Woi, bla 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 woi. Woi, bla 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 terus. Bla bla terus terus woi. Terus woi. Woi. Terus woi. Woi. Ah, kaki aku woi. Ah, aduh. Kaki aku ditarik. Bu! Woi, ya Allah. Dah. Woi, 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 woi. Oh, woi, woi. Ribas, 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 woi. Mengejar, woi, ribas. Woi, ya Allah. Ribas, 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 woi. Mengejar, woi, ribas. Belum, belum, naras. Belum, woi. Belum, belum. Mana kita ni? Woi, mana ni? Sohul. Woi, sini, kiri, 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 kiri. Kiri, woi. Mana ni? Belah sini. Allah Allah Akbar. Allah Akbar. Allah Akbar. Lari. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.